Jadi kawan-kawan, tadi adalah perbezaan bunyi antara switch yang kita dah loop ataupun kita dah tambah pelincir dengan tak tambah pelincir. Masa live baru-baru ni ada yang tanya saya, Abi Cerah boleh tak recommend wireless mechanical keyboard yang silent? Saya to be honest dengan anda memang tak tahu. Oleh sebab tu saya fikir why not saya custom satu, saya buat satu wireless mechanical keyboard yang paling silent atas muka bumi ni. Jadi saya belilah beberapa item, saya buat beberapa perkara macam contoh looping tadi. Looping tadi bukanlah total proses yang saya buat. Ada lagi beberapa proses lain yang saya buat supaya dapat hasilkan the silent wireless mechanical gaming keyboard. Nanti saya kongsikan dengan anda step dia satu persatu. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey, sebelum kita mula ni, saya nak bagi salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebab masa intro tadi saya tak bagi salam kan. Jadi, bila kita nak buat keyboard ni ataupun kita nak custom mechanical keyboard, apa yang kita perlukan adalah 3 bahan asas. Yang pertama, kita perlukan base. Yang mana base ni adalah kerangka keyboard dan di dalamnya biasanya dah ada PCB board lah. Yang kedua, kita perlukan switch dan yang ketiga, kita perlukan keycap. Untuk projek kali ni, base dia saya beli DK68. Lepas tu switch saya beli Otemu creamy yellow switches dan keycap randomly saya beli puding keycap yang berwarna pink. Jadi bila kita nak pasang keyboard ni, layer dia akan jadi first kali dia punya kerangka ataupun dia punya base tadi, kemudian di atas dia kita akan cucuk masuk switch dan atas sekali akan ada keycap. Saya akan tunjuk langkah dia satu persatu. First kali, perkenalkan DK68, sebuah tri-mode connection wireless base keyboard. Dia adalah 65% mechanical keyboard, which is kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, secara total dia ada 68 key. Bagi saya ini adalah form factor kecil, compact yang sangat bagus sebab walaupun size dia kecil kan, dia still ada arrow key, dedicated arrow key. Dia tak share arrow key dengan function-function lain. So senang untuk digunakan, senang untuk kita adapt sebenarnya. Dalam ni dia bagi kepada kita satu USB wireless dongle, kemudian ada switch dan juga keycap opener, lepas tu ada satu brush untuk kita bersihkan keyboard dan ada satu kabel USB-C ke USB-A. Ni actually saya dah unscrew untuk memudahkan proses unboxing, untuk memudahkan anda tahulah layer-layer dia. First layer kita ada steel plate dan pre-loop stabilizer. Apa yang awesome dekat sini bagi saya, anda boleh tengok dekat spacebar tu dia dah muat masukkan silikon punya macam silikon part supaya bahagian ni tak bergetar, tak bergoyang and padu lah. Then kalau kita buka steel plate ni, di bawah dia ada silikon plate dampener tebal. Benda alah ni berfungsi untuk serap bunyi hentakan bila kita type nanti. Layer seterusnya ada PCB board dan di bawah dia ada bateri and of course ada bottom chassis lah. Dekat bawah ni, dekat dia punya bottom chassis ni, actually saya ada modify sikit. Saya ada buat modification ataupun mode. Ada orang panggil dia sebagai tempest mode, tapi saya just letak masking tape menyeluruh dekat bahagian bawah ni. Actually the best kita pakai tape yang warna biru tu. Saya tak pasti nama dia apa. Saya akan letak link beli dalam ruangan description box below. Tape biru tu sifat dia lebih kenyal. Jadi bila kita tekan tu dia lebih kuat serap hentakan berbanding dengan masking tape ni. Sebelum anda kecam saya just nak bagi tahu kepada anda yang saya ikut teori asas dia tapi saya modify lagi. So, apa yang saya kongsikan dengan anda dalam video kali ni mungkin berbeza dengan orang lain. Mungkin berbeza. Kalau anda nak cara yang betul, anda boleh cari YouTube orang lain lah. Okey, memang ada beza Memang ada beza. Anda cuba bandingkan keyboard yang anda dah tampal masking tape dekat bahagian bawah dalam chassis dengan yang anda tak tampal. Cuba buat dulu dan anda nilai sendiri. Lepas tu untuk kurangkan lagi bunyi hentakan yang terhasil dekat DK68 ni, saya tambah poron foam and saya beli juga switch pad. Poron foam ni kita letak di bawah PCB board, manakala pad tu kita letak dekat bahagian atas. Tujuan dia memang untuk
kurangkan bunyi lah. Ini tujuan utama dia. Nak best untuk poron form tu kan, anda cari yang dedicated punya. Macam DK68 dia memang ada poron untuk DK68, tapi kalau tak ada, jangan risau, anda boleh je beli yang mana-mana, cuma anda kena tebuk lubang sendiri. Benda ni agak leceh, but yes, sekali lagi saya nak bagi tahu kepada anda, memang ada beza antara yang kita letak dengan yang kita tak letak. Seriously, anda boleh cuba dekat keyboard anda sekarang. Lepas tu letak PCB board, make sure PCB board tu boleh align dengan lubang-lubang skru steel plate nanti. Atas dia ni baru kita letak switch pad, kemudian silicon pad, dan atas sekali ada steel plate. Lepas tu skru semua lubang dengan ketat. Jangan longgar sebab benda ni akan mengganggu anda punya switch nanti. Kalau longgar kan, kita nak masukkan switch ke dalam lubang dia, kaki switch tu nak masukkan ke dalam lubang PCB board tu akan bermasalah. Kadang-kadang dia jadi tak detect. That's why anda kena pastikan yang anda skru dengan betul-betul ketat. Alright, settle bab base. Langkah seterusnya adalah kita kena cucuk-cucuk masuk switch ni ke dalam PCB board dia. Untuk projek kali ni saya pakai Otemu Creamy Yellow tactile dengan silent profile. Walaupun dia tactile, bila kita tekan rasa lekukan, tapi dalam masa sama dia tak keluarkan bunyi yang banyak. Harga untuk Otemu Creamy Yellow ni lebih kurang dalam RM1 Malaysia. Saya tak beli yang loop by hand, saya beli pre-loop dari factory sebab saya nak loop sendirilah. Saya nak tambah pelincir sendiri. Untuk switch ni kan, secara ringkas saya nak buat revision sikit. Atas muka bumi ni ada 3 jenis switch. Yang pertama kita ada clicky ataupun kita lebih kenali dia sebagai blue switch. Bila kita tekan, bunyi yang dihasilkan tu memang ya Allah menguji kesabaran. Ketak, ketak, ketak macam tu. Second, kita ada jenis tactile yang mana bila kita tekan dia tak bunyi bising sangat, tapi kita rasa lekukan yang ada ni. Mungkin anda kenal dia sebagai brown switch. Dan yang last kali kita ada linear switch yang mana bila kita tekan dia bukan sahaja tak hasilkan bunyi, and dalam masa sama dia tak ada lekukan tu. Orang kenal dia sebagai red switch, but actually benda ni terlampau general. That's why saya just bagi tahu kepada anda ada 3 sahaja. Ada clicky, ada tactile, and ada linear. Macam yang saya guna ni Otemu Creamy Yellow ni, walaupun warna dia yellow, dia punya sifat tu dia tactile and silent. Ini yang saya kejar lah. Dan bila kita nak beli switch ni, sebenarnya ada banyak juga switch yang anda kena tahu. Anda tak boleh beli secara random macam tu. Kalau anda punya body tadi macam contoh DK68, dia support 5 pin punya switch, maka anda kena cari 5 pin punya switch. Ada juga base yang support 2 pin punya switch, so anda kena beli yang 2 pin punya switch. Namun begitu kawan-kawan, sesetengah base ni walaupun dia kata dia support 5 pin, dia pun boleh masuk dengan 3 pin. Ada juga yang 3 pin dia boleh masuk dengan 5 pin. Yang ni anda kena buat confirmation dengan penjual dekat Shopee itulah. Alright, untuk loop switch ni cara dia simple sahaja. Kita kena ada pelincir tu sendiri. The best bagi saya ialah Krytox. Harga dia pun tak mahal sangatlah. Dan kita perlukan satu brush. Biasanya dia main sekali. Ada kedai yang jual secara satu set macam tu. Anda boleh cari. Nanti saya cuba carilah. Saya akan letak link beli dalam ruangan description box below. Lepas tu kita kena ada switch opener. Tujuan dia adalah untuk buka switch tu sendiri. Kalau anda nak buka secara manual without switch opener pun boleh. Tapi sangat-sangat leceh lah. Anda bukan nak buat satu biji ni. Kalau 68 lah anda kena buat. Memang ambil masa yang sangat-sangat lama. Alright, bila kita buka switch ni, kita nak ambil dia punya stem ataupun yang berwarna tu. Kalau macam creamy yellow ni, yang creamy yellow lah. Kita nak bawa keluar dan kita akan lumurkan pelincir Krytox tadi ke sekeliling dia. Tujuan lubing ni adalah untuk hilangkan geseran yang berlaku antara stem dengan dia punya housing ataupun plastik yang berwarna putih di sekeliling dia. Kalau kita tak lumurkan pelincir ni, dia setiap kali kita tekan, anda akan dapat dengarlah sedikit bunyi geseran antara stem dengan dia punya housing. Dekat dalam pun kita lumurkan sikit. Dari segi kuantiti, banyak ke kita kena loop ni? Dia bagi saya sangat-sangat subjektif. Anda boleh letak banyak, anda boleh letak sikit, but bagi saya janganlah sampai melimpah sebab benda ni akan menyebabkan kita punya keyboard tu minyak jadi kotor lah. So agak-agak, okey. Untuk lubing ni biasa saya buat sambil layan Netflix ke ataupun dengar lagu sebab
kita bukan nak buat satu biji, babe. Kita nak buat banyak. Kalau anda beli keyboard yang full size key tu 104 ke, 114 ke, semua tu anda kena buat lah, baru anda dapat typing experience yang sekata gitu. Last sekali untuk keycap. Keycap ni saya, macam saya bagi tahu di awal video tadi, saya randomly beli puding keycap yang berwarna pink. Sebab apa? Sebab nampak rare sikit lah. Kalau warna putih, warna hitam tu dia macam common sangat. Dan puding keycap dia tak mahal loh. Dia tak mahal walaupun dia adalah PBT. Macam yang saya sedang pakai sekarang, dia punya kualiti tu sangat nice. Dia pakai PBT keycap, and in case anda tertanya-tanya kenapa kita panggil dia sebagai puding keycap, adalah kerana kalau anda tengok keycap ni sendiri, dia terbahagi kepada 2 layer. Bahagian bawah berwarna putih dan bahagian atas berwarna pink. Kalau anda beli warna hitam, so warna hitam lah atas ni kan. So dia punya layer ni seolah-olah puding yang kita makan tu. That's why kita panggil dia sebagai puding keycap. Kelebihan puding keycap ni adalah dia mampu naikkan seri LED kita seperti yang anda dapat tengok sekarang. LED yang kita nampak tu, anda tak perlu nak beli south facing LED keyboard. No, anda tak perlu pun, sebab walaupun dia north face, dia punya LED tu berada dekat bahagian atas, tapi disebabkan puding di bahagian bawah tu berwarna putih, dia punya nyalaan tu jadi lagi terang. Kalau anda ni memang gila kan RGB, anda suka kan lampu lip light kedai tom yum tu, 100% saya recommend anda beli puding switches ni. Kalau anda tak nak buat custom mechanical keyboard pun, anda beli je puding keycap ni, anda tukar dengan mechanical keyboard anda yang sedia ada. Alright, ini final produk yang saya dapat lah. Saya gabungkan DK68 dengan Otemu Creamy Yellow switches, and of course dia punya pink puding keycap ni. Untuk keyboard ni anda kena tahu yang dia adalah tri-mode connection. Anda boleh guna dia secara wayar, anda boleh guna dia secara Bluetooth, which is anda boleh register 3 device dalam satu masa. Kemudian anda boleh guna dia menggunakan wireless 2.4 GHz. Of course dia ada built-in battery. Kemudian dia, kalau anda nak guna function key dekat bahagian atas, sebab anda tengok dia tak ada function key. Cara dia simple saja, anda tekan FN button, lepas tu anda tekan buka kurungan, dan anda tekan saja 1 hingga tambah ni untuk F1 sampai F12. Lepas tu LED dia pun anda boleh tukar. Anda boleh guna default setting dia dengan cara tekan FN button dan juga tap dekat sini. Ada banyak pilihan, and sekali lagi saya nak bagi tahu kepada anda, nyalaan dia memang cantik gila. Ini adalah berkat puding keycap lah. Ini adalah berkat puding keycap. Nyalaan dia seriously memang cantik. Lepas tu dia punya bateri tu, kalau anda turn off dia punya LED, dia boleh tahan sampai 2 minggu macam tu. Saya guna memang tak ada masalah langsung. Maka inilah dia hasil akhir. Inilah dia typing test untuk DK68 Otemu Creamy Yellow Silent switches. Dah loop dengan Krytox, and of course saya ada tambah lagi dia punya dampener bagai. Anda boleh nilai sendiri. Jadi sebagai penutup kan, saya memang puas hatilah dengan keyboard yang saya hasilkan. Bagi saya ini adalah keyboard yang paling silent saya pernah guna. Bukan nak bangga diri, no, tapi nak kata yang strategi tadi menjadi. Mula-mula tambah masking tape, lepas tu pakai dia punya poron, cari yang silicone rubber semua. Benda ni betul-betul mampu hasilkan satu silent keyboard lah. Typing experience pun memang best. Cuma bila saya siap buat keyboard ni, saya jumpa satu lagi base keyboard yang lagi berbaloi untuk kita beli. Lagi komplit kalau anda nak buat silent keyboard, which is CIY Guest 67. Harga dia pun lagi murah berbanding dengan DK68. Apa pun, katakan anda tak berniat untuk hasilkan custom mechanical keyboard, anda still boleh buat apa yang saya buat ni dekat keyboard anda yang sedia ada. First kali, apa yang anda kena buat ialah anda kena kenal pasti sama ada keyboard anda ni jenis hot swappable ataupun tak.
tak? Once anda dah tahu yang keyboard anda ni hot swappable, maksudnya switch dia kita boleh cabut. Apa yang anda kena buat ialah anda kena loop dia. Lepas tu anda boleh tambah masking tape dekat bahagian bawah. Anda boleh beli poron foam ataupun anda boleh beli lagi silicone rubber. Then kalau anda rasa nakkan satu keyboard yang lebih melantun, anda pun boleh beli O-ring, masukkan di bahagian bawah switch ni. So di antara switch dengan keycap, so anda akan dapat satu keyboard yang bukan saja silent tapi dia pun melantun naik. Katakan keyboard anda bukan jenis hot swappable, maksudnya anda tak boleh nak cabut switch ni. Adakah anda boleh loop dia? Yes, anda still boleh loop, cuma anda kena hati-hati guna brush tu, cucuk dekat celah-celah. Memang difficult sikit, but itulah apa yang anda boleh buat kalau anda nakkan satu keyboard yang sedap untuk digunakan. Itu sahaja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.